Bismillah, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Matematik tingkatan 2, bab 13, kebarangkalian mudah. 13.4, kebarangkalian mudah. Standard pembelajaran, menyelesaikan masalah yang melibatkan kebarangkalian suatu peristiwa. Penyelesaian masalah. Okey, sebelum kita menyelesaikan masalah yang melibatkan kebarangkalian, kita imbas kembali apa yang telah dipelajari dalam bab 13 ini. Kebarangkalian ialah ukuran kemungkinan berlakunya sesuatu peristiwa, dinyatakan sama ada dalam bentuk pecahan atau peratusan. Kebarangkalian eksperimen bagi suatu peristiwa bersamaan kekerapan berlakunya peristiwa bahagi bilangan cubaan. Ruang sampel ialah set semua kesudahan yang mungkin bagi suatu eksperimen. Peristiwa ialah set kesudahan yang memenuhi syarat tertentu bagi suatu ruang sampel dan merupakan subset bagi ruang sampel. Kebarangkalian suatu peristiwa A diwakili oleh kebarangkalian bagi peristiwa A bersamaan bilangan unsur dalam peristiwa A bahagi bilangan unsur dalam ruang sampel. Kebarangkalian bagi peristiwa A tambah kebarangkalian bagi peristiwa pelengkap bagi A bersamaan 1. Kebarangkalian bagi peristiwa pelengkap bagi A bersamaan 1 tolak kebarangkalian bagi peristiwa A. Contoh 12. Seorang usahawan kemeja mampu menghasilkan 80 helai kemeja dalam masa sebulan. Dia berjaya menjual 15 helai kemeja dalam masa seminggu. Keuntungan menjual 15 helai kemeja tersebut ialah RM135. Hitung A. Kebarangkalian kemeja terjual dalam masa sebulan. Okay, untuk penyelesaian, ruang sampel bersamaan kemeja yang dihasilkan dalam masa sebulan. Okey, jadi bilangan ruang sampel bersamaan 80 seperti yang dinyatakan dalam soalan. 80 helai kemeja dalam masa sebulan. Okey, untuk peristiwa A, merupakan jumlah kemeja terjual dalam masa sebulan. Okey, dalam soalan diberikan usahawan tersebut berjaya menjual 15 helai kemeja dalam masa seminggu. Okey, maka bilangan peristiwa A bersamaan 15 darab 4. Okey, 15 perlu didarabkan dengan 4 kerana 15 helai untuk seminggu. Dalam sebulan terdapat 4 minggu, jadi pelajar perlu darabkan 15 dan 4. Maka bilangan unsur dalam peristiwa A ataupun bilangan kemeja terjual dalam masa sebulan bersamaan 60. Okey, seterusnya kita akan mencari kebarangkalian kemeja terjual dalam masa sebulan bersamaan bilangan unsur dalam peristiwa A bahagi dengan bilangan unsur dalam ruang sampel. Okey, bersamaan 60 bahagi 80 permudahkan bersamaan 3/4. Maka kebarangkalian kemeja terjual dalam masa sebulan bersamaan 3/4. B. Keuntungan yang diperoleh dalam masa 2 bulan.
Okey, kita akan mencari jumlah kemeja terjual dalam masa 2 bulan. Okey, untuk jumlah kemeja terjual dalam masa 2 bulan, pelajar perlu darabkan 3/4 darab 80 darab 2. Okey, untuk 3/4 merupakan kebarangkalian kemeja terjual dalam masa sebulan. Untuk 80 merupakan bilangan ruang sampel. Dan 2 merupakan masa iaitu 2 bulan. Okey, darabkan semua nilai tersebut menghasilkan nilai 120. Okey, seterusnya, pelajar perlu mencari jumlah keuntungan. Okey, untuk mendapatkan jumlah keuntungan, pelajar perlu lihat dalam soalan diberi keuntungan menjual 15 helai kemeja ialah RM135. Jadi, pelajar boleh gunakan 15 helai dan RM135 dikaitkan dengan jumlah kemeja terjual dalam masa 2 bulan. Okey, jadi jumlah keuntungan bersamaan 120 bahagi 15 darab RM135 bersamaan RM1080. Maka jumlah keuntungan yang diperoleh dalam masa 2 bulan bersamaan RM1080. Seterusnya, soalan C, jumlah kemeja yang tidak terjual dalam masa sebulan. Okey, untuk menjawab soalan C, pelajar perlu mencari terlebih dahulu kebarangkalian kemeja yang tidak terjual dalam masa sebulan menggunakan formula ini. Okey, pelajar boleh gantikan kebarangkalian kemeja terjual dalam masa sebulan dengan 3/4. Jadi, pelajar boleh tulis seperti berikut. Kebarangkalian kemeja yang tidak terjual dalam masa sebulan bersamaan 1/3/4 bersamaan 1/4. Okey, seterusnya, jumlah kemeja yang tidak terjual dalam masa sebulan bersamaan 1/4 darab dengan kemeja yang dihasilkan dalam masa sebulan iaitu 80. Okey, permudahkan bersamaan 20 helai. Maka jumlah kemeja yang tidak terjual dalam masa sebulan bersamaan 20 helai. Okey, itu sahaja untuk video kali ini. Semoga bermanfaat. Sekian, jazakumullahu khair.